24. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri. Berhubung dengan sistem saraan ataupun pencen kepada ahli-ahli yang bekerja dengan kerajaan, insyaAllah lebih mudah kerana mereka mempunyai pencen. Tapi bila mana kerajaan telah melancarkan sistem untuk bayar sendiri bagi perkesu, adakah pihak kerajaan bercadang untuk menjadikan semua petani-petani dan juga kita punya peladang juga diwajibkan untuk dicarumkan di bawah SPS supaya semua mereka ini dalam keadaan semasa dapat dijaga kebajikan mereka khususnya ketika sakit dan ketika mereka telah pun berusia tua. Terima kasih. Walaupun tiada kaitan dengan isu yang asal, tetapi oleh kerana Cikgu Purbadi saya kenal dengan Yang Berhormat, saya ingin memaklumkan bahawa kerajaan telah pun merancangkan sumbangan sokso itu atau perkeso itu, dan malah skim insurans berkelompok juga telah dirancangkan, dan insyaAllah menteri yang berkenaan akan menjawab apabila tiba masanya penggulungan diadakan.